Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita dapat menyambung semula pembacaan daripada kitab Intisari ataupun intipati daripada Ihya Ulumuddin yang diusahakan oleh Al-Allamah Asy-Syaikh Sa'id Hawa dalam kitabnya yang diberi nama Al-Mustakhlas fi Tazkiyatul Anfus. Tajuk kita pada hari ini iaitu wasilah ataupun sarana tazkiyah yang pertama, iaitulah as-salat. Pasal yang pertama dalam bab yang kedua. Pasal yang pertama dalam bab tsani, bab yang kedua yang berkait dengan ummahatun fi wasailil tazkiyah. Perkara induk dalam sarana ataupun jalan penyucian jiwa. Jadi induk penyucian jiwa yang pertama iaitulah sembahyang. Salat adalah sarana terbesar dalam tazkiyatun nafs dan pada waktu yang sama merupakan bukti dan ukuran dalam tazkiyah. Jadi jika seseorang itu menjaga salat, itu menunjukkan di antara bukti yang terbesar yang menunjukkan bahawa dia sedang melalui proses tazkiyah. Ia adalah sarana dan sekaligus tujuan. Dia adalah sarana sekaligus tujuan. Karena selain daripada dengan salat itu kita menyucikan jiwa, pada masa yang sama tujuan hidup itu sendiri adalah untuk mengerjakan ibadat, dan ibadat yang paling besar adalah salat. Ia mempertajamkan makna-makna ubudiyah. Jadi salat itu akan mempertajamkan makna ubudiyah, makna kehambaan. Maksud kehambaan dalam diri manusia itu akan bertambah kukuh dengan banyaknya kita menjaga salat. Dengan kita menjaga salat dan dengan banyaknya kita mengerjakan salat-salat sunat, akan mengukuhkan pengertian ubudiyah, makna pengertian kehambaan kita kepada Allah. Tauhid, mengukuhkan tauhid dan juga syukur kepada Allah. Jadi sebab itu sering disebut tujuan hidup kita itu adalah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku menjadikan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembahku. Menyembahku makna menghambakan dirinya kepadaku. Bagaimana menghambakan diri kepada Allah, iaitu dengan mentauhidkan Allah dalam ibadat kita, ataupun dengan beribadah dengan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan tauhid kita kepada Allah, itulah tanda syukur. Tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam surah yang paling pendek dalam Al-Quran, iaitu surah Al-Kawthar. Tak kala Allah Subhanahu wa taala menyebutkan nikmat, kurniaan yang banyak yang dikurniakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang perlu disyukuri. Apabila banyaknya nikmat, mana banyaklah tuntutan syukur. Maka Allah Taala berkata kepada Rasulullah, "Fashalli li rabbika wanhar."
Inna a'tainakal kautsar, sesungguhnya kami telah mengurniakan kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-kautsar. Al-kautsar iaitu kurniaan-kurniaan, kelebihan-kelebihan yang banyak. Termasuklah salah satu daripadanya adalah Al-Kautsar dalam syurga. Sebatang sungai yang dikurniakan khusus oleh Allah kepada Nabi Muhammad dalam syurga ini diberi nama dengan sungai Al-Kautsar. Fasalli, maka untuk mensyukuri Tuhanmu yang telah mengurniakan atau bersyukur kepada kami yang telah mengurniakan nikmat yang begitu banyak, kurniaan yang begitu banyak kepada kamu. Fasalli, maka tunaikanlah salat pada Tuhanmu, wanhar, dan sembelihlah korban. Ya, yakni salat adalah zikir, gerakan berdiri, rukuk, sujud, dan duduk. Jadi salat ini dia merangkumi semua. Merangkumi ibadat lisan, iaitu zikir, ibadat hati, dan juga merangkumi ibadat tubuh. Ada berdiri, ada rukuk, ada duduk, ada bersimpuh di hadapan, ada sujud, ada bersimpuh di hadapan Allah. Jadi kerana itu apabila Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan sifat ulul albab di hujung surah Al-Imran, alladzina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Mereka mengingati Allah pada ketika mereka berdiri, duduk, dan juga berbaring. Jadi sebagai mufassir menyatakan iaitu mereka mengerjakan salat. Mereka mengerjakan salat. Ia menegakkan ibadah dalam berbagai bentuk utama dari kondisi fizik. Penegakannya dapat memusnahkan, mendirikan salat. Menegakkan, mendiri salat itu dapat memusnahkan bibit-bibit kesombongan dan pembangkangan kepada Allah. Jadi salat itu akan membina satu jiwa yang sentiasa tunduk, tidak sombong kepada Allah, sentiasa tawaduk kepada Allah dan akur, tidak akan membangkang kepada Allah. Di samping merupakan pengakuan terhadap rububiyah dan hak pengaturan. Jadi dengan kita menjalankan solat itu, kita mengakui akan rububiyah Allah Subhanahu Wa Taala. Rububiyah iaitu bahawa Allah itu adalah pencipta yang mengatur kehidupan manusia, yang menentukan. Itu mana Ar-Rabb dalam tafsir As-Sayyid Al-Muta', ketua yang ditaati, yang dipatuhi. Dialah yang menentukan keputusan. Itu benar As-Sayyid Al-Muta'. Di antara maksud Ar-Rabb, bagaimana disebut oleh ulama ketika mentafsirkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi dengan kita mengerjakan salat, kita mengakui akan hak Allah Ta'ala itu. Wa tadbir, terjemahan pengaturan, di mana kita mengiktiraf bahawa Allah Ta'ala dialah Rabb dan juga dialah Al-Mudabbir. Al-Mudabbir iaitu dialah yang mengatur. Penegakannya secara sempurna juga akan dapat memusnahkan bibit-bibit ujub. Ujub ini kebanggaan diri, dan juga urur yang terpedaya dengan diri sendiri, terpedaya dengan syaitan, terpedaya dengan dunia, bahkan semua bentuk kemungkaran dan kekejian. Bahkan dapat musnahkan semua bentuk kemungkaran dan juga kekejian. Sebagaimana firman Allah, Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu dapat mencegah
yang dapat sungguhnya salat dapat mencegah kekejian dan juga kemungkaran. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Apa beza fahsya' dan juga munkar? Kata para ulama, al-fahsya' ini dia merujuk kepada munkar yang berkait dengan dengan zina, liwat, dengan munkar yang berkait dengan keinginan jantina atau keinginan seks. Dan munkar ini merangkumi semua jenis kemungkaran. Itu sebagian ditafsirkan oleh para alim ulama kita. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dan ayat ini ujung tu ada sambungan. Kebanyakan ataupun kebiasaannya kita tidak sambung. Tapi sebenarnya sambungan itu juga penting. Kerana Allah Ta'ala menyebutkan walaupun faedah salat itu adalah untuk mencegah daripada perbuatan keji dan munkar. Tapi faedah yang paling besar sekali kata Allah adalah mengingati Allah. Kerana sambungan ayat itu menyebutkan waladikrullahi akbar. Dan sungguh mengingati Allah itu paling besar faedahnya yang kamu perolehi daripada salat. Dan surah Al-Ankabut. Sini dia tulis sini Al-Ankabut ayat 29. Tapi bila kita tengok dalam mushaf, Al-Ankabut ayat 29 yang bukan ayat ini ya. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Bukan surah Al-Ankabut ni. Nanti kita cek tengok surah ni. Di surah Al-Ankabut ayat 45. Jadi tuan-tuan betulkan. Al-Ankabut ayat 45. Bukan 40. Bukan 29. Ya Allah menyebutkan utluma, bacakanlah wahai Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, "Ma uhiya ilaika minal kitab." Apa yang telah diwahyukan kepada kamu daripada kitab. "Wa aqimus salata." Dan dirikanlah salat. "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Karena sungguhnya salat akan menegah daripada perbuatan keji dan juga mungkar. "Wala dzikrullahi akbar." Dan sungguh mengingati Allah itu paling besar. Ya, paling besar daripada segala faedah yang lain. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Dan Allah mengetahui apa yang kamu usahakan, itu kamu kerjakan. Itu. Salat akan berfungsi sedemikian rupa apabila ditegakkan dengan semua rukun, sunnah dan adab zahir dan batin yang harus direalisasikan oleh orang yang salat. Tapi kesan daripada solat tadi ni hanya akan muncul apabila solat itu dilaksanakan dengan sempurna, merangkumi semua rukunnya, sunat-sunatnya, dan juga ada adab zahir dan juga batinnya. Di antara adab zahir ialah menunaikannya secara sempurna dengan anggota badan. Dan di antara adab batin ialah khusyuk di dalam melaksanakan dia. Khusyuk inilah yang menjadikan salat memiliki peran yang lebih besar dalam tathhir. Jadi khusyuk inilah yang mempunyai kesan tazkiyah yang paling besar. Jadi sebab itu dalam Al-Quran sendiri Allah Subhanahu Wa Taala sangat menekankan tentang khusyuk dalam salat ini. Walaupun sering diabaikan oleh kita, tapi Allah Ta'ala sendiri menekankan khusyuk dalam salat. Qad aflahal mu'minun, sesungguhnya berjayalah orang beriman, iaitu alladzina hum fi salatihim khashi'un, iaitu orang-orang yang senantiasa khusyuk dalam salat mereka. Wasta'inu bis sabri was salah, dan mohonlah pertolongan dari Allah dengan sabar dan salat. Wa inna lakabiratun illa 'alal khashi'in, sesungguhnya salat itu benar-benar satu yang berat, melainkan ke atas orang yang khusyuk. Siapa orang khusyuk? Iaitu alladzina yazunnuna, orang-orang yang yakin annahum mulaqu rabbihim, bahwasanya mereka akan bertemu dengan Tuhan mereka. Mereka yakin. Orang khusyuk itu disebut dan tafsirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah. Salat ini adalah satu yang berat kata Allah, melainkan ke atas orang yang khusyuk. Jadi hanya orang yang khusyuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala sajalah yang wa inna la kabiratun illa 'alal khashi'in. Sebagian mufassir berkata dhamir ha itu kembali kepada salat. Wa inna la kabiratu illa al-khashiyin, sungguh salat itu satu yang berat, melainkan ke atas al-khashiyin, orang yang khusyuk. Kata mufassir, ahli tafsir kata iaitu al-khadi'in rabbihim. Khusyuk di sini iaitu orang yang tunduk hatinya kepada Tuhan mereka. Siapa orang yang tunduk itu? Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Itu orang-orang yang yakin bahwasanya mereka akan bertemu dengan Tuhan mereka dan
bahawasanya mereka akan kembali kepada Tuhan mereka untuk dihisap dan dibalas. Ya. Itu dalam surah Al-Baqarah ayat 46. Khusyuk inilah yang menjadikan salat memiliki peran yang lebih besar. Diterjemah kepada ad-daur, peranan yang lebih besar dalam yang paling besar dalam at-tathhir, dalam penyucian jiwa, peran yang lebih besar, peranan yang lebih besar dalam tahakkuk dan takhalluq, dalam merealisasikan dan juga dalam takhalluq, yakni merealisasikan nilai dan sifat-sifat yang mulia, tahakkuk dan takhalluq. Tahakkuk yakni merealisasikan, takhalluq iaitu dalam berakhlak dengan sifat-sifat yang mulia. Tazkiyatun nafs berkisar seputar hal ini, iaitu hal tahakkuk dan juga takhalluq. Hal tahakkuk dan juga takhalluq. Biasa istilah tahakkuk dan takhalluq ini digunakan oleh ulama sufi ketika mereka memperkatakan tentang nama-nama Allah. Nama-nama Allah SWT ini selain daripada untuk kita memahami tentang Allah, mengenal Allah, dan juga untuk kita beribadah kepada Allah. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Dan Allah memiliki nama-nama yang terindah, maka serulah Allah. Berdoalah. Doa ni dalam bahasa Arab ada dua pengertian. Yang pertama, menyeru. Yang kedua, memohon. Pohonlah kepada Allah dengan nama-namanya, bertawassul dengan nama Allah, dan beribadahlah kepada Allah dengan nama-nama dia. Selain daripada itu, mengikut ulama sufi, kita juga digalakkan untuk bertakhalluq dengan nama-nama Allah, berakhlak dengan nama-nama Allah Ta'ala ini. Sebagai contohnya, Allah itu Tuhan Ar-Rahman, Tuhan yang Maha Pengasih. Jadi kita juga menjadi pengasih. Kita juga cuba untuk menerapkan sifat-sifat pengasih ini. Kerana sifat itu adalah sifat sempurna. Dan itu juga Allah itu bersifat dengan Al-Alim yang Maha Mengetahui. Maka kita berakhlak dengan nama Allah, dengan kita menjadi orang yang berilmu juga. Dan pada yang sama, tahakkuk. Kita cuba untuk mencapai apa yang menjadi orang panggil apa, sebagai contoh bila Allah Subhanahu Wa Taala itu Tuhan yang Maha Melihat, maka itu membawa kita untuk merealisasikan muraqabah. Oleh kerana Allah SWT itu melihat kita, memerhati kita, mengawasi kita, maka kita mesti usaha untuk mencapai maqam muraqabah. Maqam yang menjadi hasil daripada kefahaman kita tentang mendengarnya Allah, melihatnya Allah, mengawasinya Allah Ta'ala akan diri kita itu.
tazkiyatun nafs berkisar seputar hal itu. Iaitu untuk kita mencapai dan juga berakhlak. Mencapai makam, merealisasikan makam-makam ubudiyah kepada Allah dan juga untuk kita berakhlak dengan akhlak-akhlak yang mulia yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena amalan-amalan salat yang bersifat lahiriah masih tetap dilaksanakan dengan baik oleh orang Muslim yang hidup di lingkungan Islam. Maka di sini kami akan membatasinya dengan menyebut ada adab batin yang disebut dengan ilmu khusyuk. Jadi kata Syekh Sayyid, sifat lahiriah bagi salat itu biasa diperhatikan, biasa diamalkan. Maknanya orang yang mengerjakan salat di kalangan masyarakat Islam ini memang dia memberi perhatianlah kepada fiqh yang dipanggil rukun 13 itu. Amalan-amalan zahir daripada salat. Tapi yang sentiasa, yang selalu diabaikan itu ialah adab batin, iaitu yang berkait dengan khusyuk. Maka ini yang ingin dia tekankan dalam kitab ini. Adapun yang berkait dengan lahiriah itu dirujuk dalam kitab-kitab fiqh. Dalam kitab ini dia tidak akan ulang, sebaliknya dia hanya akan menekankan tentang masalah khusyuk. Nabi SAW bersabda, awalu ilmin yurfa'u min al-ardi al-khusyuk. Ilmu yang pertama kali diangkat dari muka bumi adalah khusyuk. Yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dengan sanad yang hasan. Karena khusyuk merupakan tanda pertama orang yang beruntung. Sebagaimana ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mu'minun, qad aflaha al-mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang beriman, iaitu orang-orang yang khusyuk dalam salatnya. Juga kerana orang-orang yang khusyuk merupakan orang-orang yang berhak mendapat khabar gembira dari Allah. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Hajj, wa basyiril mukhbitina alladzina idza dzukira Allah wajilat qulubuhum was-sabirina 'ala ma asabahum wal muqimis salat wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang tunduk patuh kepada Allah, iaitu orang-orang yang apabila disebut nama Allah gemetarlah hati mereka. Orang-orang yang sabar terhadap apa yang menimpa mereka, orang-orang yang mendirikan salat, dan orang-orang yang menafkahkan sebahagian dari apa yang telah kami rezekikan kepada mereka. Jadi ayat ini menyebut tentang al-mukhbitin. Al-mukhbitin, iaitu orang-orang yang sentiasa tunduk patuh hati mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi siapa orang itu? Salah satunya ialah orang-orang yang mendirikan salat. Jika demikian penting kedudukan khusyuk, maka ketidakberadaannya berarti rosaknya hati dan keadaan. Jadi bila Allah SWT sendiri menyebutkan, menegaskan kepentingan khusyuk dalam salat, maka bila kita salat tanpa adanya khusyuk, itu menunjukkan hati kita itu rosak. Hati kita itu ada masalah. Baik dan rosaknya hati tergantung kepada ada atau tidaknya khusyuk itu. Jadi menjadi ukuran hati kita ini hati yang baik atau tidak, iaitu dengan melihat apakah hati kita ini khusyuk atau tidak ketika kita melakukan salat. Inna fil jasadi mudghatun idza salahat salaha al-jasadu kulluh wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluh ala wa hiya al-qalb.
akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Sabda Nabi SAW, sesungguhnya di dalam jasad ada satu gumpalan daging. Bila gumpalan itu baik, maka baik pula seluruh jasad. Dan apabila rosak, maka rosak pula seluruh jasad. Ketahuilah bahawa gumpalan itulah hati. Jadi hadis ini apabila Syekh Sa'awa, pengarang kitab kita ini, dia bawakan hadis ini dengan dikaitkan dengan khusyuk dalam salat. Jadi jelas pada kita bahawasanya khusyuk ini adalah fungsi hati. Salah satu daripada fungsi hati. Jadi khusyuk itu, sebab itu para ulama mentafsirkan khusyuk itu dengan hudurul qalb. Nah, hadirnya hati bersama salat. Nah, salat dengan khusyuk maknanya apa? Iaitu salat dengan hadirnya hati bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan nanti akan dihuraikan oleh Imam Al-Ghazali. Ada enam ciri khusyuk. Di antaranya khusyuk, di antaranya haibah, hati merasa gerun di hadapan Allah. Di antaranya ialah ar-raja, mengharap, hati mengharap rahmat daripada Allah. Di antaranya ialah dengan tafahum, hati berusaha untuk memahami bacaan-bacaan dan gerakan-gerakan di dalam salat. Itu akan insya-Allah akan kita akan temui ke depan nanti insya-Allah. Allahu a'lam bissawab. Sekadar itulah untuk hari ini. Kita jumpa lagi insya-Allah. Kalau tidak ada halangan pagi esok insya-Allah kita akan sambung lagi bacaan kita insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih, Ustaz. Ya, sama insya-Allah. Jumpa lagi insya-Allah.